أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والركيم كانوا من آياتنا عجبا، إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا رب ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Ya Allah, Engkau Tuhanku tiada Tuhan selain Engkau. Engkau ciptakan aku dan aku hambamu, dan aku berada dalam janjiMu menurut kemampuanku. Aku berlindung denganmu Daripada kejahatan yang kulakukan Aku sedari ni'matmu kepadaku Dan ku sedari akan dosa-dosaku Ampuni aku Ampuni aku, ampuni aku kena sesungguhnya tiada yang dapat mengampunkan dosa kecuali Eng. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبد الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم ولما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. zalikal fawz alazim lillahi mulkus samawati wal ardhi wama feehin wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanakallahu dan ingatlah ketika Allah berfirman wa isa Ibn maryam engkaukah yang berkata kepada manusia Jadikanlah daku dan ibuku dua tuhan selain dari Allah. Nabi Isa alaihissalam menjawab. Maha suci Engkau wahai Tuhan. Tidaklah layak bagiku mengatakan sesuatu yang aku tidak berhak mengatakannya. Jika aku ada mengatakannya maka tentulah Engkau telah mengetahuinya. Engkau mengetahui apa yang ada pada diriku. Sedangkan aku tidak mengetahui apa yang ada pada dirimu. Kerana sesungguhnya engkau lah jualah. Kerana sesungguhnya engkau jualah yang maha mengetahui perkara-perkara yang baik. Aku tidak mengatakan kepada mereka apa yang engkau perintahkan kepadaku mengatakannya. Iaitu sembahlah kamu akan Allah Tuhanku dan Tuhan kamu dan adalah aku menjadi pengawas terhadap mereka dengan membenarkan yang benar dan menyalahkan yang salah selama aku berada dalam kalangan mereka. Kemudian apabila engkau sempurnakan tempohku, menjadilah engkau sendiri yang mengawasi keadaan mereka dan engkau jualah yang menjadi saksi atas tiap-tiap sesuatu. Jika engkau menyeksa mereka, maka tidak ada yang menghalanginya. Kerana sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu. Dan jika engkau mengampunkan mereka, maka sesungguhnya engkaulah sahaja yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Allah Ta'ala berfirman, inilah hari kiamat yang padanya orang-orang yang benar pada tutur katanya. Dan aman perbuatannya mendapat manfaat dari kebenaran mereka. Mereka beroleh syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah redha akan mereka dan mereka pula redha akan dia. Itulah kejayaan yang amat besar. Allah jualah yang menguasai alam langit dan bumi. Serta segala yang ada padanya. Dan dialah jua yang maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Kita berada pada penafsiran Ayat-ayat terakhir surah Al-Ma'idah. Iaitu bermula daripada ayat 116 sehinggalah ayat 120. Sekaligus menamatkan bacaan kita dan juga penafsiran surah Al-Ma'idah, surah yang kelima. Pada juzuk yang ketujuh. Pada ayat 116 sehingga 120. Sebelum kita memasuki surah Al-An'am. Itu surah yang ke-6 nanti. Ayat-ayat yang kita bacakan ini ialah suatu pengisytiharan Allah Ta'ala terhadap tabriat Isa min maza'i min nasara uluhiyyatahu wa uluhiyyata ummihi. Nabi Isa berlepas diri daripada dakwaan dan juga daripada kata-kata dusta orang-orang Kristian tentang ketuhanan Nabi Isa dan ketuhanan ibunya. Allah berfirman dengan katanya wa id qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Dan ingatlah ketika mana Allah Taala nanti akan berfirman kepada Isa anak Maryam. Yang dimaksudkan ialah pada hari kiamat kelak. Allah Taala menyatakan wahai Muhammad ceritakan pada manusia semua tentang kejadian yang akan berlaku pada hari kiamat kelak. Iaitu adanya dialog antara Allah Ta'ala dengan Nabi Isa AS. Maka Allah Ta'ala bertanya kepada Nabi Isa dalam keadaan dia mengetahuinya. A'antakul talin nas. Apakah engkau yang mengatakan pada manusia? Apakah engkau yang mendakwa dan mengaku serta menghebohkan pada manusia ittakhizuni ma'a ummi ilahain min dunillah jadikan aku dan jadikan ibuku dua tuhan selain daripada Allah artinya sekutu selain daripada Allah Subhanahu wa taala mensyirikkan Allah iaitu menjadikan tuhan itu bukan satu tetapi dua tiga konsep at atau trinity konsep yang disebut sebagai as-sulus atau as-salus konsep tiga. Menjadikan Tuhan itu salah satu daripada tiga. Sama ada i'tikad orang-orang yang menyengutukan tentang Nabi Isa AS ia memberi bung dorak secara berasingan, memberi manfaat secara berasingan atau secara bersama-sama atau secara perantaraan maka semuanya ini adalah syirik kepada Allah Ta'ala. Kalau katakan mereka menduakan Allah dengan Nabi Isa, tapi mereka berkata yang beri manfaat dan mudarat itu Allah, cuma Nabi Isa salah satu daripada Tuhan, juga syirik. Atau menyatakan mereka berdua atau mereka bertiga memberi manfaat dan mudarat, maka syirik. Kerana Allah Taala tidak ada sekutu baginya. Tiada yang memberi manfaat, tiada yang memberi mudarat melainkan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah kita katakan tauhid yang jelas. Terhadap apa yang Allah Ta'ala nak nyatakan kepada seluruh hamba-hambanya. Lalu apa jawab Nabi Isa? Qala subhanak Ia berkata, mahasucimu ya Allah. Perkataan subhanak memberi maksud bahawa engkau bahawa zat yang mulia itu tiada sekutu baginya. Perkataan subhanak memberi maksud unazihuka amma la bika. Aku menyucikanmu ya Allah dengan apa yang tidak layak denganmu. Tidak layak bagi Allah ada bersamanya Tuhan yang lain, sekutu yang lain, syirik yang lain. Maka setiap kali kita menyebut perkataan subhanallah dalam terjemahan bahasa Melayu kita mudah, maha suci Allah. Dalam makna sebenar artinya kita menyucikan Allah daripada sebarang perkara yang tidak layak bagi Allah. Sebab itu bila orang berkata sesuatu tentang Allah, Suatu yang tidak layak kita kata subhanallah. Bukan begitu. Maha suci Allah. Yang mengatakan Tuhan ada anak, Tuhan ada isteri. Yang mengatakan Tuhan itu lemah. Yang mengatakan Tuhan itu ada sekutu dan sebagainya. Maka kita menjawab subhanallah. Maha suci Allah. Subhanallah amma yushikun. Subhanallah amma yasifun. Maha suci Allah daripada apa yang mereka sekutukan. Maha suci Allah daripada apa yang mereka sifatkan. Dia berkataan subhanallah. Iaitu kalimah tanzih. Apa maksud tanzih? Menyucikan Allah dengan perkara, dengan sifat, dengan apa sahaja yang tidak layak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi Isa berkata, menjawab, "Ma sucimu ya Allah? Ma yakunu li an akula ma laysa li bihaq." Tidak mungkin aku berkata sesuatu yang tidak sebenar. Tidak mungkin aku ini hamba-Mu ya Allah. Aku ini rasul-Mu aku diutuskan olehmu kepada semua manusia. Maka tidak mungkin kalimah-kalimah itu keluar daripada mulutku. Sedangkan engkau mengetahui akan tiap sesuatu. Engkau mengetahui apa yang aku sembunyikan. Engkau mengetahui apa yang ada pada diriku. Dan engkau mengetahui segala perkara-perkara yang baik. Baik, lihat jawab Nabi Isa AS. Nabi Isa tak kata, aku tak kata. Nabi Isa tak kata bila Allah kata, apakah kamu yang berkata, jadikan aku dan ibuku sebagai Tuhan. Nabi Isa kata, aku tak cakap pun. Tapi Nabi Isa berkata, Maha Sucimu Ya Allah. Tidak mungkin aku mengatakan sesuatu yang tidak sebenar. Sekiranya aku mengatakan engkau mengetahui. Maka Nabi Isa tak perlu jawab, Ya Allah aku tak cakap. Tapi Nabi Isa Anissa berkata, dengan adab bercakap. Ya Allah, sekiranya aku berkata, engkau maha mengetahui. Kerana engkau mengetahui segala yang datang daripada ku. Segala tutur kataku, segala apa yang tersimpan dalam hatiku. Wala a'lamu ma fi nafsika. Sedangkan aku tidak tahu apa yang menjadi rahsia. Apa yang kamu sembunyikan kerana semua urusan itu milikmu. Ya Allah mengetahui semua urusan manusia. Kita tidak mengetahui urusan Allah. Sebab itu disebutkan sebagai qadak dan qadak takdir Allah. Tiada mengetahuinya. Tidak ada yang mengetahui apa yang berlaku esok harinya, apa yang akan berlaku masa depannya, maka itu rahsia Allah. Maka Allah merahsiakan banyak perkara untuk menunjukkan lemahnya kita. Sedangkan kita tuan-tuan tidak mampu merahsiakan. Kalau pun kita kata rahsia, esok lusa bocolah rahsianya. Sebab bukan sifat manusia menyimpang rahsia. Karena seorang bila mana dia menyimpang rahsia, maka dia akan rasa terganggu dalam dirinya. Sehingga diberitahu pada orang lain Dan orang yang diberitahu rahsia itu Akan merasa lebih bebang daripada orang yang Ada rahsia okay, Sebab itu tuan-tuan lihat Mana dekat dunia ni rahsia Sesama makhluk Melainkan bocok Tetapi Allah tersimpan di sini rahsia Sampai bila-bila Sama ada rahsia qadar dan qadar kita Rahsia tentang Kematian kita Rahsia tentang syurga dan neraka kita Tidak ada yang mengetahui saya kata Uthman bin Affan. Sekiranya aku berdiri untuk mengetahui apakah aku ke syurga atau neraka. Melainkan aku lebih suka aku menjadi tanah dan pasir. Kerana gerung mendengar keputusan. Tak tahu. Walaupun kita kita menyebut tentang alamat-alamat. Tapi hakikat tak ada orang tahu. Kerana rahsia di si Allah kekal rahsia. Atau bila mana Allah Ta'ala menceritakan syurga dan neraka. Ia tetap rahsia. Walaupun sudah diceritakan. Sebab Allah berfirman. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfi lahum min qurrati ayun. Tidak ada seorang pun mengetahui apa yang Allah sembunyikan daripada nikmat yang akan diberikan. Wallah walaupun Allah beritahu nama syurga jenis syurga tetapi ia sebagaimana disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ma la aynun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Suatu yang tidak pernah dilihat oleh mata. Suatu yang tidak pernah didengar oleh telinga. Suatu yang tidak pernah terlintas di hati. Kerana Allah sahaja mengetahui. Maka Nabi Isa mengatakan, Ya Allah, kalau sekiranya aku mengatakan engkau maha mengetahui. Kerana semua ilmu itu milik Allah. Maka jawapan Nabi Isa ini menunjukkan mubalaratun fil adab. Cara beradab. Jawab dengan Allah Ta'ala. Dan bagi mendahirkan kerendahan diri, tawadu. Ya Allah, engkau mengetahui. Engkau lebih mengetahui apa pun yang berlaku. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala bila Nabi Isa berkata, Inna ka anta alamul guyub. Sesungguhnya engkau ya Allah alam. Kata alam, yani ma amat maha mengetahui. Al guyub, yani segala perkara-perkara yang gay. Perkara yang gay ini bukan sekadar maksudnya sesuatu yang disembunyikan oleh kita di dunia. Bukan lebih hebat daripada itu. Perkara yang membabitkan tentang kubur, yang membabitkan tentang akhirat yang menceritakan apa yang akan berlaku pada masa yang akan datang ini perkara-perkara yang baik. lalu kata nabi Isa lagi ma qultu lahum ya Allah aku tidak berkata kepada mereka illa ma amartani bihi melainkan apa yang engkau yang engkau perintahkan kepadaku dengannya jelas bahawa semua nabi-nabi dan rasul-rasul tidak membawa perintahnya sendiri. Tetapi Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul AS termasuklah Nabi Isa AS berkata, Aku menjalankan perintah apa yang engkau perintahkan. Ma lahum illa ma amartani bihi. Aku takkan cakap. Aku takkan bicara. Melainkan apa yang diwahyukan kepada Dan Ini membenarkan bahawa para Nabi tidak bercakap dengan bahasa dia. Tetapi bercakap dengan wahyu Allah dan ilham daripada Allah sebab itu mereka ini bersifat benar siddiq kenapa pada nabi pada rasul sifat mereka ialah siddiq Ya kita belajar sifat siddiq tab, apa ni kita sebut amanah fatana sifat siddiq sifat tabligh siddiq amanah tabligh fatana maka perkataan siddiq yang sentiasa benar kerana apa kerana para nabi tidak bercakap daripada dirinya atau nafsu ia berbeza dengan kita. Kita tak disebut sebagai bersifat Siddiq. Walau kita berusaha ke arah itu. Berusaha untuk bercakap benar sebagaimana sabda Nabi SAW wala yazalur rajul yasduq wa yataharras sidiq hatta yuktab inda Allahi sidiqan. Sentiasalah seorang itu bercakap benar dan mencari kebenaran dan setiap perkara sehingga dia ditulis di sisi Allah sebagai Di Insya Allah disebut sebagai Siddiq. Tapi sesudah dia melazimi bercakap benar, mencari yang benar, ia bukan sifat asas dia. Tapi sifat mujahadah. Para Nabi yang alaihi ini sifat asas mereka. Kita nak jadi benar ni kena mujahadah. Kadang-kadang ia berkaitan kepentingan kita, kita pun tak boleh cakap benar. Kita pun terganggu juga. Tetapi para Nabi alaihi memang mereka ini telah dibekalkan dengan sifat as-siddiq. Sifat benar. Maka bila kita sebut apa hikmah? Apa sebab mereka bercakap benar? Kerana semua yang mereka bercakap datang dari Allah. Semua yang mereka bercakap datang daripada wahyu Allah. Ilham yang Allah berikan pada mereka. Sehingga percakapan mereka dalam semua masa menjadi hujah. Menjadi dalih, menjadi syariat. Sebab itu kata Abdullah bin Amri bin Al-Asiyah Rasulullah. Apakah aku, aku tulis apa yang keluar daripada mulutmu dan kadang-kadang kamu suka ataupun marah. Dia berkata, ya. Dan kadang-kadang kamu suka ataupun benci? Nabi kata ya. Dan kadang, kadang bergurau ataupun betul? Ya. Tulis semua. Kerana semua yang lahir daripada para Nabi termasuk gurauan ialah syariat. Ia bukan benda-benda yang kita katakan saja-saja bercakap. Para Nabi AS tidak ada istilah saja-saja bercakap. Bila Nabi tanya awak nama siapa? Kenapa tanya nama? Saya saja ke tak? Itu syariat. Sunat bila kita bertemu, kita bertanya namanya. Artinya ini bila kita nak memahami sunnah Nabi, bukan sunnah Nabi Nabi alaihi wasallatu Cuma bezanya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dipelihara oleh umat. Oleh umat Islam. Tapi sunnah Nabi Nabi lain oleh kerana sifat khianat umat-umat terdahulu, mereka tidak menyimpan. Mereka tidak menyimpan sehingga mereka tak ada sunnah Nabi Nabi mereka. Walau sepatutnya mereka simpan. Kitab Taurat Injil pun tak boleh simpan. Macam mana nak simpan sunnah Nabi? Orang Islam sesudah mereka berjaya menyimpang Al-Quran, menjaga Al-Quran, beramal dengan Quran, menyampaikan Al-Quran, maka sebab itu Allah menjadikan mereka memelihara sunnah Nabi. Sebab itu pada permulaan Islam, Rasulullah SAW melarang ditulis sunnah Nabi. Cukup tulis Quran. Sehingga Rasulullah menyatakan, Man kataba anni ghairal Quran fal yamhuh. Siapa yang menulis daripada selain daripada Al-Quran padamkan tetapi bila al-Quran sudah sebati dalam diri umat Islam, sudah dalam hafazan mereka, sudah dalam ingatan mereka, sudah menjadi keutamaan mereka, maka mullah hafazan sunnah itu berlaku. Dia tidak bercampur Quran dan sunnah. Dan supaya kita memahami peranan sunnah terhadap al-Quran, menafsirkannya, menjelaskannya. Kan itu bila Nabi Isa berkata, apa yang ku katakan ia apa yang engkau perintahkan? Maka apakah perintah? Ini perkara dasar ani a'budullaha wa rabbakum iaitu menyembah Allah Tuhanku dan Tuhan kamu. Baik semua para nabi mereka membawa asas yang sama. Walakad ba'athna fi kulli ummati rasula an ya'budullaha wastaribut tawud. Sesungguhnya setiap nabi dan rasul yang kami utuskan akan berkata sembahlah Allah. Dan jauhilah tawud yakni syirik kepada Allah. Sama ada syirik kerana syaitan syirik kerana berhala, syirik kerana manusia. Ada manusia-manusia yang zalim, menyuruh manusia sembah manusia. Maka perkataan tawud, merujuk kepada orang zalim, merujuk kepada syaitan, merujuk kepada nafsu, atau dengan makna umum, sekutu bagi Allah. Sembah Allah, jangan jadikan bagi Allah sekutu. Maka Nabi Isa AS berkata, aku bawa apa yang dibawa oleh Nabi-Nabi yang -Nabi. lain. Dasar tawih. Ini menunjukkan Dasar tauhid itu sama semua nabi-nabi. Melainkan dasar syariat yang berbeza berdasarkan kepada keperluan umat masing-masing. Tapi dasar akidah sama. Menyembah Allah dan tidak menyengutukannya Aku juga menyembah Allah, kamu juga kena sembah Allah. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu Dan inilah yang aku sampaikan. Dan inilah yang aku kawal mereka. Supaya jangan sekutukan kamu Jangan mensyirikkan Allah. Selagi mana aku berada bersama mereka. Artinya tugas para Nabi. Semua Nabi-Nabi memastikan tidak berlaku syirik kepada Allah. Sepanjang mereka berada sesama umat mereka. Sebab itu bila kita baca kisah Nabi Musa. Bila umatnya cuba mensyirikkan Allah. Maka Nabi Musa mencegahnya. Dia bakarnya patung lembu. Maka dihukum yang membina patung lembu di pulau sampai mati. Dan yang menyembah dihukum Bunuh oleh orang yang tidak menyembahnya. Sebagai satu hukuman yang berat. Untuk menunjukkan memang ini peranan Nabi-Nabi. Dan kerana itulah bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, Abu Kafam itu juga peranan umat selepas itu dengan memerangi golongan murtad. Sebab itu bila Nabi Isa berkata, "Wa kuntu 'alaihim syahida." Aku sentiasa memerhatikan mereka. Ma dumtu fihim, selagi mana aku hidup bersama mereka. Falamma tawaffaitani tapi ketika ke mana engkau telah menamakkan usiaku ajalku. perkataan tawafaita ni, yang ni mematikan aku. Para ulama menyebut tentang perkataan mati, kalau kita tengok dalam Quran, wafat. Dalam bahasa, dalam, pe dalam pengertian litnya, wafatun. Wafat dalam Quran ada tiga makna. Yang pertama wafat memberi maksud mati. Allah Ta'ala berfirman, Allahu yatawaffal anfusahina mautihah. Allah lah yang mematikan diri-diri ke, mana sampai waktu. Yang kedua wafat juga memberi maksud tidur. Wafat tu tidur. Allah berfirman, "Wa huwa allazi yatawaffakum bil-lail." Dan Tuhanlah yang telah mewafatkan kamu pada waktu malam, yakni menidurkan kamu pada waktu malam. Yang ternikmat yang paling sedap yang Allah beri pada kita, malam tu sesuai tidur. Ya, siang kita boleh tidur. Tapi siang ni kita tak boleh tidur sepanjang selama malam. Kita boleh tidur sejam, dua jam siang. Tapi kalau malam kita tidur lapan jam, sepuluh jam. Maka Allah menyebut وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَاكُمْ بِاللَّيْ Allah lah yang mewafakkan kamu pada waktu malam. Perkataan digunakan tawafa, mematikan. Seolah-olah tidur tadi macam mati. Sebab itu bila kita tidur, kita baca doa بِسْمِكَ اللَّهُمَّ أَحْيَا وَأَمُوتْ atau بِسْمِكَ اللَّهُمَّ أَمُوتُ وَأَحْيَا Dengan nama Allah aku mati dan aku hidup. Atau dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Kemudian mati juga memberi maksud angkat. Allah berfirman, Ya Isa inni mutawaffika wa Isa aku mengangkat kamu ke langit. Maka maksud daripada ayat ini, Falamma tawaffaitani ketika mana engkau mengangkatku ke langit. Mewafakkan aku di sini lah. Mengangkatku ke langit. Kun, kun ta'antar raqiba alihim. Engkaulah yang sebenar-benar memerhatikan mereka. Apakah mereka yang menduakan kamu? Nabi Isa nak beritahu kepada semua manusia, Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada semua manusia dan kepada umat Kristian secara khususnya dialog Allah Taala dengan Nabi Isa pada hari akhirat. Bila Allah kata kamukah yang mengaku Tuhan? Maka Nabi Isa kata tidak. Saya tak aku. Engkau lebih mengetahui. Tak mungkin aku berkata apa yang tidak layak bagimu ya Allah bang aku berkata macam apa yang kau perintahkan sembahlah Allah ia tuhanku dan tuhan kamu semua dan itulah yang aku perhatikan dan aku jaga umat aku tapi bila engkau mengangkat aku ke langit aku tak tahu apa mereka buat sebab itu bila soalan ditanya kepada orang Kristian semenjak bila Isa jadi tuhan dan siapakah orang pertama yang kata Isa itu tuhan dan apakah ada perkataan nabi Isa dia berkata aku tuhan dan sembahlah aku semuanya tidak ada jawapan yang pertama ialah eh apakah Nabi Isa pernah berkata aku Tuhan dan semua laku tidak ada. Dalam mana-mana nas kitab mereka. Yang kedua semenjak bila Nabi Isa jadi Tuhan? Bila? Apakah dia dilahirkan jadi Tuhan? Adakah Tuhan dilahirkan? Keluar daripada apa yang maklum? Keluar daripada tempat yang dimaklumi? Yang makan, yang minum, yang lemah? Yang melalui, yang punya emosi-emosi yang tertentu sebagai manusia? sifat takutnya, sifat sukanya dan sebagainya. Maka semenjak bila Nabi Isa jadi Tuhan? Dan siapa yang pertama kata Nabi Isa itu Tuhan? Apakah ada wahyu kata begitu? Atau Nabi Isa kata begitu? Atau kamu yang berkata demikian? Maka persoalan yang tidak boleh dijawab sampai hari kiamat. Kerana persoalan itu yang sebenarnya tidak ada asasnya. Kerana tidak ada Tuhan melainkan Allah. Bila sesuatu tidak ada asas, maka kita tak akan jumpa jawapan yang betul. Ini bila kita katakan, bila Nabi Isa kata di Tuhan. Dia kata, aku Tuhan, semualah aku, beribadatlah pada Dan kita katakan, semenjak bila Isa itu jadi Tuhan? Apakah waktu dilahirkan? Atau waktu diangkat? Dan sebagainya. Ini adalah, kita katakan, mukaddimah kepada perkara yang meruntuhkan yang tikat orang-orang Kristian. Wasak akidah Kristian daripada sini kerana mereka tiada jawapan. Mereka mereka mengada-ngadakan. Dan setengahnya menambah lagi semenjak bila salib itu menjadi lambang Kristian? Semenjak bila? Apakah Nabi Isa mengatakan? Adakah Nabi Isa kata ini salib ialah lambang ibadat maka gantung di lehermu? Tidak pernah. Bagaimana dia boleh siapakah yang menjadikan salib sebagai lambang agama? Walau salib itu bukan lambang agama. Bukan lambang penghinaan semenjak bila lambang penghinaan dijadikan sebagai lambang agama maka persoalan-persoalan yang bermula daripada asas ketuhanan tadi maka ini semua akan runtuh wabuh hujahnya maka Allah Taala menyatakan melalui lisan Nabi Isa bila engkau mengangkatku ke langit engkau memerhatikan mereka wa anta ala kulli shay'in dan engkau berkuasa engkau atas setiap sesuatu melihat dan mengetahuinya kemudian Nabi Isa berkata In fa fa'innahum ibaduk. Ya Allah jika engkau mengazab mereka. Menghukum mereka. Mereka inilah hamba-hambamu. Sekiranya engkau menghukum mereka. Fa'innahum ibaduk. Mereka hambamu. Wa intagfillahum. Kalau sekiranya engkau mengampuni mereka. Maka engkau ya Allah. Tuhan yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Baik kalau kita lihat daripada ayat ini. Bila Nabi Isa berkata, "Ya Allah, kalau Engkau mengazab mereka, maka tidak ada boleh membantah sebab mereka ini hamba-Mu. Engkau Tuhan yang berkuasa mutlak. Tetapi kalau Engkau mengampunkan, Engkau Maha Bijaksana. Engkau Tuhan, bila Engkau mengampunkan Engkau Tuhan yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Baik apakah orang yang syirik boleh diampuni? Bila kita faham daripada ayat ini, seorang yang menduakan Allah mensyirikkan Allah. Dan Nabi Isa berkata, Ya Allah, siapa di kalangan mereka yang telah mengadakan akidah sesat ini? Kalau engkau azab mereka, engkau berkuasa atas mereka. Tapi kalau engkau ampunkan mereka, maka engkau maha perkasa lagi maha bijaksana. Apakah boleh diampung dosa syirik? Sedangkan Allah Ta'ala berfirman, Inna Allah la yaghfiru an bih. Allah tidak akan mengampuni dosa-dosa orang yang mensyirikkan Allah. Maka para ulama mengatakan, ayat ini memberi maksud, yang pertama, secara masyiah. Masyiah artinya, kalau Allah Ta'ala berkehendakkan untuk, kalau engkau ya Allah berkehendakkan untuk mengampunkan mereka, itu kehendak mutlak kamu tak boleh dicabar. Artinya, kita tahu Allah berkuasa atas tiap sesuatu. Allah Ta'ala boleh jadikan apa yang dia nak? Fa'alu lima yuri. Maka ini asas yang kita kena tahu. Secara akalnya, Allah boleh buat apa saja. Tetapi Allah Ta'ala meletakkan sunnatullah ni. Sunnatullah begini. Boleh tak Allah meletakkan orang baik dalam neraka? Boleh tak Allah Ta'ala letakkan orang jahat dalam syurga? Boleh. Itu kuasa mutlak Allah. Siapa nak syabar? Kalau tuan-tuan bos, ini syarikat tuan-tuan. Walaupun tuan-tuan letak piawaian dia nak kerja dengan kita, mesti ada satu ijazah pertama. Tiba-tiba tuan-tuan sebagai owner pada syarikat. Kita nak ambil orang ni yang tak ada sijil, jadi CEO kita. Boleh tak? Boleh. Sebab itu syarikat kita. Orang tak boleh ragu yang apa-apa. Dia ni tak ikut spek atau tak ikut kelulusan. Dia punya requirement dia tak cukup. Dia tak ada pun ijazah pertama. Dia cuma sekolah pondok, dia mungkin sekolah atap. Dia mungkin tak pernah belajar, tiba-tiba naik CEO. Maka orang ni akan kata, ini syarikat saya, suka saya lah. Kalau saya nak ambil kambing jadi CEO pun boleh. Suka saya, awak nak cakap apa? Kalau tak suka, awak berhenti. Ha, macam tu. Ya, Nabi Isa AS bercakap atas makna masyiah. Apa masyiah? Kehendak mutlak. Walaupun secara sunnatullah tidak berlaku begitu. Kerana Allah dah beritahu tak akan ampungkan. Dan yang kedua, kata ulama maksudnya, kalau Allah Ta'ala menghendaki di kalangan orang yang mensyirikkan Allah itu untuk mendapat keampunan, Allah ilhamkan Allah jadikan dia mendapat hidayah. Akhirnya, seperti Tamim Ad-Dari, seorang Kristian yang memeluk Islam. Seperti Adi bin Hatim, yang orang Arab yang pakai salik paling besar sekali kat leher. Salik daripada perak. Waktu Nabi SAW bertemu dengan Adi bin Hatim, saliknya paling besar sekali. Lalu kata Rasulullah SAW, Adi, nak pergi mana tu? Tidakkah kamu tahu cerita tentang agamamu? Sehingga dialog Nabi SAW dengan Adi bin Hatim menyebabkan beliau memeluk Islam. Dan demikian juga kisah Tamim Ad-Dari. Seorang Kristian. Seorang rahib Kristian yang akhirnya memeluk Islam. Ini maksud. Kalau Allah kendaki di kanan mereka yang dahulu berkata Allah itu tiga. Bahawa Isa anak Tuhan. Maryam itu sebagai uh, Tuhan isteri atau Tuhan ibu. Yang mengatakan macam-macam. Dahulu. Kalau Allah kendaki, Allah beri petunjuk pada mereka. Lalu mereka memeluk Islam. Maka ini maksud ayat. Ini. Yang pertama ia memberi maksud itu ayat wa intakfir laum kalau engkau mengampuni mereka maksud mengampuni disebut masyiah engkau boleh buat apa sahaja. Yang kedua memberi maksud bila mana orang yang mempersekutukan Allah menyungutukan Allah bila Allah nak ampunkan dia maka Allah jadikan dia ini Islam dia dapat hidayah untuk diampuni dosa. Kenapa kan al Islam ya jubbu maka Islam mengampunkan dosa-dosa yang terdahulu. Maka itu asas. Ya, ada orang yang sesak dengan sesak yang jauh. Bukan mengatakan pada Allah dengan pelbagai kata-kata keji. Ya, kalau kita bercerita tentang budaya manusia, orang dah kutuk kita banyak-banyak, Tuan-Tuan. -banyak, kita pun tak nak maafkan dia. Kalau setiap orang dijumpa, dia nama kita. Setiap orang dijumpa, dia nama kita. Kemudian dia datang minta maaf. Tuan-Tuan nak maafkan dia? Payahlah. Payah. Kita tak akan mudah memaafkan. Tetapi Allah nak beritahu, Allah Ta'ala dengan sifat maha penyayangnya. Mana-mana manusia yang dah kata Allah macam-macam. Yang kata Allah kedekuk. Yang kata Allah ada anak. Allah ada isteri. Tiba-tiba mereka beriman kepada Allah. Maka semuanya itu dihilangkan. Semua itu dah jadi kosong. Seolah-olah mereka tak pernah kata apa-apa. Seolah-olah mereka tidak pernah berbuat jahat. Yang mereka makan dulu. Mereka minum arak. Mereka berjudi. Semuanya tidak dikira lagi. Yang dahulu mungkin mereka menyembah berhala dan sebagainya. Semuanya Allah tak kira lagi. Mereka datang bagikan bayi yang baru lahir. Maka ini maksudnya. Wa in lahum. Kalau engkau ingin mengampuni mereka. Sebab itu diceritakan tentang uh, satu hadis ataupun kisah seorang yang kafir. Tapi dek kerana dia berbuat baik pada binatang. Maka Allah membuka jalan padanya untuk Islam. Kemudian Allah masukkan dia dalam syurga kerana kebaikannya tadi. Bukan banyak kisah-kisah bila mana-mana orang yang bukan Islam. Tapi dalam masa yang sama dia ada kebaikan yang dia buat. Maka Allah Ta'ala nak muliakan kebaikannya. Maka Allah jadikan dia mendapat petunjuk. Mendapat hidayah Islam. Kemudian Allah matikan dia. Maka ini kisah atau maksud wa intagfillahum. Qala Allah. Selepas Nabi Isa dah bercakap. Nabi Isa dah beritahu, Ya Allah aku tak layak cakap benda tu. Maha suci mu, Ya Allah. Kalau kau kata engkau mengetahui. Aku cuma kata apa yang apa yang engkau perintahkan. Ya Allah, ya Tuhan ku, kalau engkau hukum mereka, mereka semua hambamu. Ya Allah, kalau engkau ampunkan mereka, engkau maha perkasa lagi maha bijaksana. Kemudian Allah Ta'ala menjawab. Qala Allah, maka Allah berkata, Hada, ini, ini hari kiamat. Yaumu yang fa'usa diqi Hari orang-orang yang bercakap benar, memberi manfaat sifat benar mereka. Ya di dunia, yang bercakap benar tak ada tidak mendapat manfaat yang banyak. Yang berbohong mendapat manfaat yang banyak di dunia. Yang berbohong tu yang mungkin boleh jadi menteri, boleh jadi perdana menteri, yang mungkin boleh merintah, yang mungkin boleh pegang itu, pegang ini. Yang benar seringkali diketepikan. Seringkali diketepikan itu menjadi satu ujian dunia. Para nabi mereka diutuskan, mereka benar, mereka seringkali dipinggirkan. Sesudah mereka wafat baru mereka cuba dinaikkan. Tapi waktu mereka hidup, baik Nabi Nuh AS, sehingga Nabi kita Muhammad SAW, waktu mereka berada sesama mereka, mereka bohongi Nabi-Nabi. Sifat benar Nabi ini tidak memberi manfaat pada mereka, melainkan ke pengengkaran dan juga kita katakan penentangan. Walau baginda SAW tidak pernah berbohong. Waktu Nabi mengumpulkan orang musyrik Mekah di Bukit Sofa, lalu baginda bersabda, kalau aku katakan di belakang bukit ini ada kelompok tentera yang akan menyerang kamu, apakah kamu membenarkan aku? Maka jawab pada musyrik Mekah, ya, kami tak pernah dengar kamu berbohong. Lalu baginda SAW berkata, aku nak beritahu kamu, aku Rasulullah yang Allah utuskan. Tiba-tiba mereka bangun berkata, pembohong. Bangun Abu Lahab. Tabban laka alihaza jama' tanah. Celaka kamu wahai Muhammad. Sebab inikah kamu kumpulkan kami supaya membenarkan kerasulanmu? Sehingga tu ayat tabat syada abillah bin wacab. Artinya bila Allah cerita, hari akhirat yang bercakap benar paling untung sekali. Yang cakap bohong tak ada. Di dunia memang yang bercakap benar menjadi ujian. Contoh kita cakap benar, kita dimarahi, kita dibenci, kita tak diberi nilai yang tinggi sepatutnya. Ya kita tak nafikan ada yang mendapat tempat. Tapi sebagai ujian kebanyakan, yang benar ini dipinggirkan. Yang paling berbohong itu yang lebih dilihat seperti juara dan hero. Lebih dilihat sebagai itulah orang yang sekian. Walau mereka tak mampu bercakap benar. Kemudian Allah menyatakan Lahum jannatun tajri min tihal anha Bagi orang yang bercakap benar. Bagi orang yang benar dalam perbuatan yang menyembah aku tidak menyengutukan aku dengan sesuatu. Bagi mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidin فيها ابدا mereka kekal di dalamnya selama-lamanya Allah menyebut perkataan khalidin khalidin ni makna kekal kemudian Allah kuatkan lagi dengan perkataan abadan selama-lamanya kekal selamanya macam dia menggunakan perkataan kekal kenapa Allah nak sebut abadan sebab kat dunia bila kita sebut kekal awak kekal dengan pangkat awak tetap ada pencing dia pun kekal bahagia tetap akan mati maka Allah nak beritahu ia bukan macam kamu cakap kekal di dunia. Ia kekal dengan maksud abadi hidup kamu tak akan sakit, tak akan mati. Akan terus menikmatinya. Bukan kekal dalam nikmat itu tiba-tiba bila tua kita tak dapat lagi rasa nikmat. Dalam syurga tak ada tua. Dalam syurga tak ada sakit. Tak ada resah, tak ada susah hati. Tak ada hati terluka, tak ada hati terbenci, tak ada. Tak ada dendam, tak ada apa-apa. Maka ini maksud kekal selama-lamanya kekal dalam nikmat kekal dalam kegembiraan kekal tanpa mati kekal tanpa tua kekal tanpa sakit kekal tanpa kebimbangan maka Allah kuatkan dengan perkataan abadan radhiyallahu anhum wa raduan Allah reda Allah mula-mula menyebut nikmat dunia Allah mula-mula menyebut nikmat material syurga syurga ni nikmat material kebendaan lalu Allah menyebut nikmat maknawi reda Allah dan nikmat maknawi itulah yang paling tinggi sekali. Iaitu reda Allah. Allah meredai mereka. Dan mereka reda dengan Allah. Zalikal fawzul azim. Demikianlah kejayaan yang sebenar. Kejayaan paling besar mendapat reda Allah. Yang dapat syurga dan dapat reda Allah. Tapi apakah ada orang masuk syurga tak dapat reda Allah? Tak ada. Maka kenapa disebut reda Allah setelah masuk syurga? Allah nak beritahu ke mana kita memandang syurga itu nikmat yang besar. Ada lagi yang besar namanya reda Allah. Sebab itu nanti ahli syurga berada di syurga Allah berfirman kepada mereka. Wahai ahli syurga apakah kamu inginkan lagi apa-apa nikmat? Ya Allah alam tu bayi wujud hana. Ya Allah nikmat kami dapat dah banyak. Engkau telah jernih, telah sinarkan wajah kami. Engkau telah beri nikmat itu dan nikmat ini pada kami. Kata Allah ada satu lagi. Lalu Allah pun bertajalli. Allah menunjukkan zatnya yang mulia sehingga dilihat oleh ahli syurga sehingga mereka melupakan nikmat syurga. Rupanya nikmat melihat Allah itu lebih hebat daripada nikmat syurga. Sebab itu bila disebut selepas syurga yang merupakan nikmat material, disebut nikmat redha Allah. Maka bila seorang diredai oleh Allah, maka dia akan dapat memandang Allah. Maka itu nikmat yang paling agung, paling besar. Lillahi mulkus samawati wal ardi wa ma Bagi Allah kerajaan langit dan kerajaan bumi dan apa di antaranya. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah berkuasa atas tiap sesuatu. Kenapa Allah mengakhiri dengan ayat ini? Allah Taala menyebut kuasa mutlak itu ialah milik Allah. Artinya kalau Allah Taala berkehendaki dari dulu lagi untuk menghancurkan orang kafir Allah boleh buat. Menghancurkan orang zalim Allah Taala boleh buat. Wala Allah ghafilan amma ya'maluz zalimun. Jangan kamu menyangka Allah biarkan orang-orang jahat ni Allah biarkan orang-orang kufur ini. Allah berkuasa untuk menghancurkan mereka, tapi kerana Allah menjadikan dunia ini sebagai ujian untuk Allah hukum dengan hukum sebenar di akhirat kelak. Kalau Allah hukum mereka di dunia itu bukan hukum yang sebenar. Kerana hukum di dunia ini akan berakhir dengan mati. Allah akan hukum di akhirat, hukuman yang tiada mati padanya. Hukuman yang akan berkekalan dan menunjukkan bila Allah menyebut tentang kekuasaan mutlak Allah supaya kita mengetahui apa pun kuasa yang didakwa, yang mendakwa, mereka semuanya adalah kuasa yang akan hancur, akan hilang di hadapan kuasa Allah yang menentukan, yang mentakdirkan. Akhirnya kita lihat mana-mana kuasa besar yang mendakwa mereka berkuasa, mereka hancur dengan bencana. Mereka hancur dengan balak yang Allah Ta'ala turunkan pada mereka. Baik dengan banjir, baik dengan salji, baik dengan ribut, baik dengan wabak. Bacalah sejarah tamadung-tamadung yang hebat. Semuanya hancur di musibah yang besar. Kita baca tamadun wahin jarur dan Harappa di di pesisiran sungai Indus. Bagaimana mereka hancur dengan banjir? Kita baca tentang tamadun Fir'aun. Macam mana mereka hancur? Dengan terbelahnya laut merah. Mereka hancur semua. Mati semua. Kita baca tamadun. Semua kerajaan yang mendakwa ada kuasa, mereka mati dengan musibah. Untuk menikah Allah berkuasa. Ini puluhan juta. Kalau hari ini kita lihat pandemik COVID sebagai contoh. Dah hampir 200 juta orang yang kena yang kena pandemik. 200 juta orang. Seluruh dunia 200 juta. Bayangkan. Yang mati dah ke 4 juta. Kita pun dekat 10 ribu lah. Seluruh dunia 4 juta orang mati. Seluruh dunia kena 200 juta. Ini lihat mana kerajaan. Mana siapa yang mendakwa dia ada kuasa. Maka pemilik kuasa sebenar Allah. Yang memiliki kuasa langit dan bumi dan apa di antaranya. Dan Allah, dia berkuasa untuk melakukan sesuatu yang dikendakinya. Maka itu yang dikendaki, tak ada orang boleh ubah dia. Jadi semua kuasa-kuasa dunia sedara. Kuasa mereka menunggu kehancuran. Kuasa Allah kekal abadi. Supaya mereka tunduk dan patuh merendah diri kepada Allah Ta'ala. Bermunajat, menginsafi diri, mengakui dosa. Dan memohon kepada Allah jalan keluarnya. Wallahu Assalamualaikum.